Indeks kebahagiaan Malaysia meningkat kepada 86.94% tahun ini. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Koh Ming berkata sempena sambutan Hari Kebahagiaan Sedunia Peringkat Kebangsaan 2024, Cameron Highlands diumum sebagai bandar paling bahagia. Turut menerima penarafan itu termasuklah Bandar Jeli Kelantan dan Bandaraya Melaka bersejarah. Jelas beliau, penarafan itu diukur berdasarkan 14 komponen penilaian termasuklah perkhidmatan pihak berkuasa tempatan PBT. Kriteria pengukurannya, mengikut Plan Malaysia ada 14 kriteria. Ini adalah selaras dengan pengukuran kebahagiaan di peringkat dunia yang memberikan fokus kepada aspek-aspek seperti tahap tekanan hidup, tahap kesihatan, hubungan kekeluargaan serta kepuasan terhadap kemudahan dan kualiti perkhidmatan. Wakil pihak berkuasa tempatan yang menerima pengiktirafan itu optimis anugerah itu menjadi pemangkin untuk memperkasa persekitaran bandar yang lebih sejahtera dan berdaya huni. Kita akan lebih berusaha untuk meningkatkan lagi perkhidmatan kepada rakyat, menjadikan rakyat lebih gembira, menarik dan bersih di Polisen. Dengan adanya pengiktirafan-pengiktirafan seperti ini, ia boleh memerangsangkan lagi pelancong-pelancong supaya datang ke negeri Melaka ini. Apatah lagi Melaka pada tahun ini merupakan tahun Melaka 2024 ini, insyaAllah. Mengangkat tema Bahagia Bersama Malaysia Madani, sambutan diadakan bagi mengiktiraf keseimbangan pembangunan fizikal, sosial dan alam sekitar ke arah kesejahteraan penduduk sejagat.